Hello, hi and assalamualaikum. Jadi hari ini saya akan membentangkan berkaitan dengan satu tajuk iaitu perbezaan jenis-jenis motor dan juga penjana arus ulang-alik. So pembentangan ini melibatkan adalah perbezaan di antara uh, motor arus ulang-alik AU, yang dikenali sebagai AU dan penjana arus ulang-alik yang termasuk dari segi binaan, prinsip, konsep, kelebihan, kekurangan dan aplikasi dalam industri teknologi yang sekaranglah. So ahli kumpulan ini terdiri daripada dua orang iaitu saya sendiri Amir Irfan bin Ghaffar dan saya punya sahabatlah Atika binti Khalid kami merupakan kumpulan enam jadi saya akan menceritakan berkaitan dengan uh, motor moto arus sunnah alik dan Atika akan menceritakan berkaitan dengan penjana arus sunnah alik So untuk pengenalan motor arus sunnah alik motor elektrik ini adalah motor adalah secara konsepnya adalah menukar tenaga elektrik kepada tenaga mekanikal uh, dia menggunakan prinsip elektromagnetik So kalau kita lihat dalam industri sekarang ni penggunaan motor memang sangat penting dan memang digunakan daripada sekecil-kecil benda sehingga sebesar-besar perkara lah so perisi operasi dia kalau kita lihat untuk motor ini adalah penggunaan dia adalah menggunakan konsep hukum tangan kiri flaming untuk menentukan arah pergerakan rotor berdasarkan medan magnet dan juga arus elektrik itu sendiri Okay, dan juga untuk motor arus ulang alik ini dia menggunakan arus uh, yang berubah ke arah berkala jadi daripada dua benda iaitu satu stator dan satu juga rotor aa, yang menghasilkan tok okay. so kalau kita lihat ini adalah contoh binaan dan ciri motor arus ulang alik yang basic ataupun yang asas lah aa, kalau secara detail tu dia ada banyak so komponen-komponen asas dia yang yang saya mention tadi ada dua iaitu ada stator dan ada juga rotor stator ni dia nak hasilkan medan magnet yang berputar tu Okay, untuk rotor pula ditukarkan daripada tenaga elektrik kepada tenaga uh, mekanikal. Kalau boleh tengok rotor ni dia berada di tengah dalam motor tersebut yang bulat besar tu. Okay, kemudian kita ada galas. Uh, galas ini dia menyokong putera rotor yang memegang rotor tersebut. Lepas tu dia ada penutup motor. Penutup motor. Penutup motor ni kalau kita lihat uh, dia punya design atau bentuk dia tu adalah berbentuk sirip ikan. Uh, kalau macam sirip lah dia ada sirip tu. Function dia adalah untuk uh, menyejukkan motor yang dia melindungi motor ha, lepas tu dia nak sejukkan juga motor untuk pastikan ada airflow yang baik ha, kita ada juga kipas penyejuk lah untuk mengelakkan motor terlalu panas sebab dia, dia berpusing dalam kelajuan yang tinggi motor akan berada dalam keadaan yang panas so ciri-ciri utama dia adalah kawalan mudah dengan VFD lepas tu dia juga bagus untuk kecekapan tenaga tinggi dan boleh beroperasi pada pelbagai jenis kelajuan yang kita tetapkan lah Alright, seterusnya kalau kita lihat jenis-jenis motor arus ulang alik ni ada dua iaitu satu motor segerak, satu lagi motor aruhan Okay, so apa perbezaan dia? Okay, untuk motor segerak kita pergi pada definisi dulu dia berputar pada kelajuan yang tetap so dia sesuai untuk aplikasi yang uh, sebagai contoh kestabilan kelajuan dia tu uh, yang dibuat daripada penjanaan elektrik untuk motor aruhan pula dia jenis paling umum beroperasi berdasarkan aruhan elektromagnetik tanpa komponen seperti sikat dia sesuai untuk peralatan yang ada di rumah dan juga di industri pada ketika ini okay. baik seterusnya kalau kita lihat perbezaan di antara motor aruhan dan juga motor tiga fasa okay, untuk motor aruhan ni dia menggunakan satu fasa saja. untuk motor aruhan tiga fasa ini dia digunakan dalam kelompok yang bersa, berskala lagi besar lah Sebagai contoh untuk orang fasa satu ini Bekalan kuasa dia satu fasa saja Sama seperti nama dia Dia saiznya lebih kecil, lebih ringan Lepas tu tok permulaan dia rendah Tok ini kelajuan dia tu permulaan dia rendah Dan memerlukan kapasitor Lepas tu dia kurang cekap dan kurang stabil Dia kalau untuk kegunaan di rumah pun sesuai Kemudian untuk motor arahan tiga fasa Bekalan kuasa dia tiga fasa Kemudian dia saiz besar dan lebih berat Biasa digunakan di kilang-kilang Dan tok permulaan dia lagi tinggi dan mudah untuk kita kawal. Dia lebih cekap, lebih jimat dan lebih stabil lah untuk kegunaan yang berskala lebih besar. <coughs> so contoh prinsip kendalian motor arus ulang-alik. Kalau kita lihat dekat gambar rajah itu kita ada arah putaran magnet dan juga arah arus dalam putaran motor. Okey, so kalau kita lihat interaksi arus dan medan magnet arus ulang-alik ini dia menghasilkan medan magnet yang berputar yang menyebabkan rotor tu berputar secara konsisten yang menghasilkan tenaga mekanikal kepada tenaga elektrik. Okey, so kalau tengok motor motor satu fasa ini dia memerlukan alat bantu permulaan seperti kapasitor untuk menghasilkan medan magnet, magnet berputar palsu bagi memulakan putaran rotor. Maksudnya dia ada air starter dia yang digunakan untuk menghasilkan satu putaran rotor yang permulaan sebelum pergi kepada tok yang seterusnya. Okey, untuk motor tiga fasa pula, medan magnet, -magnet ni berputar sempurna tanpa sebarang kapasitor ataupun alat tambahan dia terus menghasilkan sebuah top permulaan yang tinggi dan dia boleh juga beroperasi dengan stabil lah mengikut kepada kelajuan yang kita Seterusnya, saya akan menerangkan tentang penjana arus ulang alik iaitu struktur dan prinsip Yang pertama adalah komponen utama Komponen utama adalah pemegun ataupun starter bahagian pegun dengan lilitan anchor Seterusnya adalah pemutar rotor untuk menghasilkan medan magnet berputar. Bagi prinsip operasi, tenaga mekanikal memutar rotor, memotong fluks magnet dan menghasilkan arus ulang-alik dalam pelilitan stator. Baiklah, untuk gelombang sinus dan penjana tiga fasa. Yang pertama, gelombang sinus. Voltan teraruh berubah secara sinusoidal mengikut putaran gegelung dalam medan magnet yang kedua penjana satu fasa menghasilkan satu gelombang voltan sinus bagi setiap putaran rotor dan yang ketiga penjana tiga fasa menghasilkan tiga gelombang voltan sinus yang berbeza fasa 120 120 darjah memberikan bekalan kuasa stabil dan efisien saya akan menerangkan tentang aplikasi dan kelebihan penjana arus ulang alik. Yang pertama adalah loji jana kuasa elektrik digunakan dalam loji terminal, hidroelektrik, nuklear dan turbin angin untuk menjana kuasa berskala besar. Yang kedua adalah genset dalam sistem sandaran. Genset mudah alih dalam sistem sandaran kuasa digunakan dalam acara luar, tapak pembinaan dan kecemasan. Yang ketiga adalah aplikasi industri dan domestik, memberikan kuasa kepada motor industri, sistem HVAC serta sistem tenaga boleh diperbaharui dan sandaran rumah. <coughs> dan terakhir adalah pengangkutan dan penjana mikro, digunakan dalam kenderaan elektrik, kapal laut, pesawat serta sistem off-grid dan kawasan luar bandar. Sekian terima kasih.